Majelis ini seperti mana yang kita sedia maklum adalah satu majelis anjuran JRS. Yang menjadi tuan rumah adalah tidak lain dan tidak bukan sahabat saya, Datuk Dr. Jeffrey Kitingan. Hari ini saya berucap lain cara. Cara yang mungkin belum pernah kamu dengar. Saya telah bosan untuk mendengar kata-kata yang menyeru kepada rakyat untuk bersatu. Rakyat di Sabah daripada dulu menyokong kepada pemimpin-pemimpin. Cuma kita pemimpin sekarang ini tidak mau dengar pula kepada suara rakyat. Umur saya sudah 70 tahun. Saya serve Perdana Menteri 3. Saya serve Ketua Menteri entah tahu berapa, tidak boleh dikira sudah. Bermakna di Sabah ini antara lain pemimpin yang tahu nadi rakyat adalah Pandika Ramin. Dengar baik-baik. Apabila saya datang bercuti, saya dapat jemputan daripada penganjur. Saya diberitahu bahwa saya tidak boleh bercakap untuk menyakitkan pemimpin lain. Dalam hati saya, politik apa ini? Saya tanya, arahan ini untuk tidak menyakitkan hati orang lain, sedangkan hati orang lain itu menyakitkan hati kita setiap hari, menghina sama kita dengan pemimpin kita. Lepas itu saya tidak keburu bercakap. Saya jawab, saya tanya kepada nama itu, si Wesley. Arahan mana? Adakah ini arahan daripada pucuk pimpinan JRS? Karena saya adalah ahli majelis tertinggi. Adakah ini arahan daripada Ketua Menteri? Adakah ini arahan daripada Dr. Jeffrey Kitingan sendiri? Sebagai hubungan siau di sini. Masih lagi di telinga saya ini. Masih saya dengar sampai sekarang pada ketika Dr. Jeffrey berucap untuk meresmi Jelajah Pemuda. Dia kata, siapa yang bekerja sama dengan orang seberang adalah pengkhianat. Betul, Dokter. Let's not play games anymore. Let's call the spade a spade. Kadang-kadang saya ketawa. Kalau saya pemerhati politik, saya ketawa. Tuan pengurusi, saya mohon masa, karena ICPP telah tadi bisik kepada saya, Presiden ICPP tidak datang, maka dia tidak mau berucap, dia kasih masa itu untuk USNO. Sebenarnya saya tidak mau datang, tetapi Dr. Jeffrey panggil saya semalam. Brother, dia bilang, there is no gag order. Dok, saya minta maaf, Pandika Ramin terpaksa berterus terang. Jangan lagi kita sembunyi tapuk-tapuk. Saya belajar juga daripada kau sekarang. Dulu kita bermusuh. Sekarang kau guru politik saya. Kalau berani-berani, jangan takut-takut. Kalau takut-takut, jangan berani-berani. Mbak, belum pernah saya nampak manusia berucap di parlemen. Tidak segan-segan dia cakap apa yang dia mau cakap. We used to be enemies. Kami berebut kuasa di akar. Apa yang mau dikasih tahu kepada Pandika Ramin dengan perpecahan? Apa yang mau dikasih tahu kepada pemimpin PBS mengenai dengan perpecahan? Pati-pati sekarang ini yang berselerak di Sabah adalah perpecahan daripada PBS. Kenapa itu semua kita bodoh tidak ingat? Kita mau dikasih ingat lagi untuk bersatu.
Masalah dia pemimpin-pemimpin sekarang ini yang tidak pandai tengok dengan denyutan nadi rakyat Sabah. Sekarang ini untuk makluman saya tidak mau berFacebook lagi. Karena saya malu dengan apa yang dihujat dalam Facebook. Kalau saya pemerhati politik dan saya adalah juga pemerhati politik, saya ketawa. Syafi'i antam kepada Ajiji. Saya ketawa. Ajiji dia bilang gagal. Ajiji hantam sama Syafi'i. Syafi'i gagal. Yang gagal ini adalah DNA yang sama daripada parti yang sama dulu. Paham? Kalau Ajiji gagal, Syafi'i lagi lebih gagal karena dia adalah naib presiden UMNO, mendapat jawatan yang begitu tinggi, tapi dia tidak dapat kasih bangun Sabah. Kalau pula Ajiji kasih tahu bahwa Syafi'i gagal, semua sama-sama dalam UMNO dulu yang diketuai oleh Tan Sri Musaman, sekarang ini TYT. Andi Pak Aman datang. Inilah pepatah orang putih. All wine in a new bottle. Minuman keras yang sama dalam botol baru, repackaging saja. Repackaging. Jadi saya tanya teman saya Dr. Jeffrey. Saya bilang, ini gig udah berada apa macam? Kena gig ini ada macam-macam. Ada yang gig dia bilang tidak. Pandai-pandai kau cakap, tapi jangan terlampau direct. Jadi saya imagine gig Oda itu berada Dr. Jeffrey yang tali yang dikasih masuk dalam mulut. Oh enggak. Ayo, mari satu ya. Kamu suruh saya bercakap begitu? Itu bukan trademark politik saya, Datuk Dokter. Bukan juga trademark politik. Kamu dengar? Setiap Agung LDP bercakap, saya tidak rasa itu denyutan jantung daripada kamu bahwa kamu excited. Sesungguhnya rakyat sekarang ini yang leading dengan kita. Bacaan saya ialah rakyat negeri Sabah mau bahwa politik Sabah ini macam Sarawak. Semua mau Sarawak, mau macam Sarawak kan? Tetapi pemimpin-pemimpin JRS ini termasuk saya masih lagi berani-berani sambil takut. Dan takut tapi pura-pura mau berani. Lepas itu teriak-teriak, JRS onsoy. Apa aja punya onsoy? Apa onsoy dia? Apa onsoy? Yang suruh saya untuk geng adalah pemimpin-pemimpin muda. Saya kecewa. Aturan pemimpin-pemimpin muda inilah yang berada di hadapan untuk berani bersuara. Bukan orang tua. Datuk Dr. Jeffrey, dengan segala hormatnya, your politik is unique. Kalau saya buat analisis, dalam dictionary-mu tidak ada istilah, misal kata kenapa kau lompat-lompat hati, kau macam kata, kau punya jawaban simple, kurang tidak paham. Kau bilang senang saja bah, perjuangan saya tidak selari dengan orang punya perjuangan itu. Buat apa saya ikut? Simple. Pada ketika kau keluar daripada Dr. Jeffrey, perkataan harapan, you just made a statement, you just walk off. Dato' Yong tidak keluar, he just walk off. Dan bilang, why did you come go out? Because you went into a different direction. So why should I follow your direction when in fact my direction is different? Simple, logic. Di suatu ketika kau tidak dapati Dr. Jeffrey, kau masuk di akar, kita bergaduh, kita berebut.
Saya dapat kasih kalah kau. Lepas itu kau masuk PBS. PBS tidak mau kau. Selepas itu kau masuk PKR. PKR tidak mau kau. Selepas itu kau berkelana. Kau buat United Borneo. Tanpa pati. Sehingga kau dapat pati dikasih oleh Pak Rubis. Saya tahu Pak Rubis. This is the Dr. Jeffrey yang that I know. Yang konsisten dengan dia punya fight daripada semangat 1985. Barulah kamu teriak, Onzoy! Konsisten. Tetapi saya buat self-criticism kepada pemimpin-pemimpin GRS termasuk saya yang siok sendiri ini. Self-criticism dulu. Dr. Jeffrey cakap berapi-api waktu resmi pemuda. Siapa bekerja sama dengan orang seberang pengkhianat? Saya punya persoalan, Datuk Doktor. Adakah nanti apabila kau berucap di sini, di mana hala 7? Stop. Adakah berani-berani sambil takut? Ataupun masih dengan pendirian bahwa kita berdiri di atas 73 kursi? Apa mau sembunyi-sembunyi? Bukan kita larang orang lain bertanding sini. Bertandinglah dia. Kenapa dia bertanding 140 kursi? Tidak siapa yang larang. Tidak siapa. Kalau Datuk Doktor sekarang ini kau lagi takut sambil berani-berani, tiada lagi biar kiamat sabak orang seperti kau. Saya sudah selidiki kau punya pemimpin. Kau punya bakal berganti nomor. Kalau Pandekar Amin tiada dalam USNO, nomor yang akan ganti adalah budak-budak ingusan. Yang asik nanti angkat kaki saja, kena mau jawatan. Orang seperti Datuk Sri Anifah Aman tidak mau jawatan lagi. Saya apa jawatan lagi yang saya mau ini? Saya ini biasa tidak bertanding. Digugur pada tahun 1999, saya kena lantik senator. Kaki itu kakek, menteri Jabatan Perdana Menteri. Tidak dikasih bertanding 2008, digugur. Kena alasan saya kuat mobilik. Tapi saya dilantik sebagai speaker 10 tahun saya pertahankan Barisan Nasional sebagai speaker. Pilihan raya selepas itu juga saya tidak bertanding. Biasa saya ini tidak jawatan. Cuma yang saya kesal sekarang ini ialah bakal pengganti pemimpin tidak akan dapat memakai kasut kami, kena kasut kami saya besar. Saya tidak mengajar siapa-siapa. Kita baca on the ground. Kenapa boleh satu presiden parti yang kuat di Sabah, PBS, Datuk Dr. Maxima Songkeli, boleh kalah? Saya menangis apabila dia kalah. Karena I have seen how Dr. Maxima Songkeli perform as a federal minister. Dia dapat selesaikan masalah air. I think Anifah will agree with me. I am proud. Tetapi orang kita kadang-kadang tidak dapat baca. Mereka bakar sulap di istana ganti dengan sulap. Mereka buang intan ganti dengan kaca. So, berada PBS, berada Datuk Joakim, you are now in a shoes which is too big kalau kau tidak kasih besar kau punya kaki, berada. The first president is Tan Sri Pahit. Second, Maxima Songkeli. You are the third one, berada. Come on, man. Selepas kau tunjuk sama saya siapa? Ada lagi? Jangan cerita dengan ICPP sama LDP, sama ini USNO.
Yang sekarang dalam DRS ini semua warlord. Panglima Belia Perang, Yong Tekli warlord. Hanif Aman ini warlord. Satu menteri kabinet berani lawan sama Najib, mesti buat Malaysian Agreement 63 secara open forum. Warlord. Jeffrey Kitingan ini bukan lagi warlord. Sometimes dia ini semua all of lord. Dia bilang dulu kamu panggil saya gila, tetapi sekarang kamu semua ikut gila. Saya proud to be your associate now, ikut gila sama kau doktor. Semua warlord. Tadi Karamin warlord, kau tak boleh kontrol. Ini warlord, kau tak boleh kontrol. Yang kita dapat bersatu ini, oleh karena kita semua sudah sadar, tidak payah dikasih ingat. Saya rasa PBS tahu. Yong Tekli dari PBS, saya dari PBS. Semua itu daripada PBS. Segala ini apa daripada PBS. Ini ada si korup punya daripada yang korup, semua daripada PBS. Sudah kita tahu kita pecah. Kenapa kita pecah? Karena berlawan dulu Bumi Putra Islam sama bukan Islam. Pasal ketua menteri punya hal. Jadi itu semua sudah kita paham sekarang ini. Kenapa lagi kau berebut itu jawatan? Kalau itu jawatan, kalau kau pegang juga, kau tidak juga buat perform, rakyat ketawa juga sama kita. Pasal apa? Why? Sekarang ini sudah 3 parti menyuarakan. Saya cuma ikut saja. Jifri bilang kita tanding 73. Yong bilang kita tanding 73. Pandikar bilang kita tanding 73. Tapi pemimpin dalam GRS itu sendiri, we contradict each other. Now, persoalan saya, how can we unite dalam GRS? Untuk mau buat, kalau kau mau buat nasi lemak, mesti ada ingredient. Kalau Sabak punya simple, ada ikan bilis, ada sambal sikit-sikit. Kita punya nasi lemak lah. Dia punya nasi, kalau ada bau-bau santan. Tapi sebenarnya punya nasi lemak, ada dia punya goreng, ada dia punya sotong, ada macam-macam. Jadi bermana? To do a nasi lemak, you must have the ingredient. To be a united GRS, you must have the formula. Bukan mau cakap saja. What is the formula? Formula dia ialah apa macam pun mati sama-sama, hidup sama-sama, tiada jawatan sama-sama, kalau kalah kalahlah. Karena kita tahu siapa kita punya musuh, kita dibohong daripada dulu. Kankah? Sekarang semua ikut sama Ajiji. Kenapa kita ikut sama Ajiji? Karena kita tertawan dengan itu cugan kata ataupun tagline. Rumah kita jaga. Dapur kita yang menentukan dia punya menu. Sekarang orang kasih ketawa kita. Betul juga kamu punya rumah, tapi orang lain yang berkuasa. Pun saya belum putus asa kepada Sri Ajiji. Karena kalau dia berani tinggalkan Pati Malaya, mewujudkan satu gabungan, saya percaya ini keturunan Bajau Iranun ini akan berani nanti juga untuk sama-sama berjuang kepada kita. Find that formula, Dr. Jeffrey. Find that formula, Dr. Joachim. You people are the big parties. You are the game changer. Kamu mewakili rumpun yang besar. Jangan sama sekali kita perkecilkan orang luar. Ingat dulu Tun Mustafa, macam mana ditekan oleh Kuala Lumpur. Bertanding Osno 16, 14, 12. Tidak pandai habis Luhut. Macam mana pun kamu akan tekan orang seperti Warisan. Dia adalah ketua rumpun. Mereka tidak ada pilihan lain. The only person is Safi'i. Dia orang tiada lagi ketua lain. Kamu ingat dulu, pada ketika Terpairin ditekan oleh Kuala Lumpur, dia kena tuduh rasuah, dia dapati bersalah. Cuma tidak saja itu fine dikasih naik sampai 2.000. Di let him go.
Tidak ada pun satu orang dusun yang kasih tinggal sama Pak Irin oleh kena pasar rasuah. Karena setiap pemimpin ada pengikut tegar. Perdana Menteri sekarang ini masuk dalam penjara 12 tahun. Saya nasihatkan Najib dulu. Don't look at Anwar, saya bilang. Si wrong. You will never kill him. I'm proven right. Setiap pemimpin ada pengikut. Kalau formula GRS ini dapat dibuat, formula pertama, apa mau takut cakap? Karena GRS pun menyokong juga dengan Pakatan Harapan sana. Karena ini Sarawak pun begitu juga. Diorang bilang we don't care who will be the prime minister, we will support because to work together. Kita ini pula tidak. Mula-mula kita kasih betis, sing and swim with berjaya. Lepas itu kita kasih paha, kita kasih Labuan. Lepas itu kita kasih badan. UMNO masuk di sini karena disuruh bergaduh sama PBS, Bumi Putra Islam dan Bumi Putra bukan Islam. All this rakyat Sabah sudah tahu. Tidak payah kasih kita ingat. We just let them. Kita buat macam Nabi Musa alaihissalam baca Moses. Bawa tongkat, give them what they want. Barulah doktor begitu. Kalau tidak, doktor, you will become my enemy again. Because I will call you a flip-flop politician. That you didn't finish your fight. Jadi ucapan saya ini mungkin keras, mungkin tidak keras, tetapi saya tidak sanggup lagi untuk kalah balik. Berapa kali sudah saya kalah? 2018 saya kalah. Saya tidak terlibat buat strategi. Bangunan begitu besar, Barisan Nasional runtuh, saya di dalam ikut peruntuhan. Padahal saya speaker, saya punya jawatan, punya tinggi. Ini kali saya dalam TRS, saya tahu atas esan Datuk Seri Ajiji, tetapi saya pun ada menyokong dia pada ketika waktu dia bawa masuk Bersatu. Saya di belakang dia. Tetapi saya tidak jadi masuk karena ada orang daripada seberang yang tidak mau Pandi Karami dan Saleh. Terpaksa saya sekali lagi di pinggir-pinggiran saja. Tetapi jangan tengok kepada orang pinggiran-pinggiran ini, karena kemenangan dan kekalahan cuma 1-2 undi. Saya kalah di pintasan saya seberapa puluh tahun, baru 68. Mula-mula saya mau bunuh diri. Tetapi saya baca politik Netanyahu berapa kali kalah, menang juga. Mahathir berapa kali kalah, ketua bagian pun menang. Sekarang ini masih lagi berpolitik orang hormat. Itu yang kasih sambung saya punya napas. Saya bilang yang menentukan adalah kuasa Allah SWT dan rakyat. Mungkin ini adalah satu kesadaran. Kesadaran bagi kita dalam DRS. Sebelum saya tutup, saya punya ucapan yang berapi-api ini. Saya ambil daripada ucapan Datuk Jifri sendiri. Siapa kerjasama dengan orang seberang pengkhianat. Saya tidak mau lagi jadi pengkhianat. Saya sekarang Datuk Jifri sudah saya berani dan berani. Kalau bukan berani, saya berani. Siapa lagi berani? Saya tidak lagi berani dan takut-takut. Kita semua sebut Ajiji, the most likable person. Ajiji. Lepas sakit COVID, dia cari saya di rumah saya. Padahal saya sudah kalah. Habis semua kalah USNO bertanding. Dikasihnya saya jawatan. Disimpannya saya dalam USNO. Tapi bukan bermakna saya tidak buat saya punya tugas. Saya juga buat saya punya tugas. Jadi kalaulah saya bukan gearbox, bukan saya engine ini JRS, kalau tidak pun saya tidak saya adalah horn lah, ataupun apa saja, ataupun itu tiup tayar, ataupun kalau makanan saya sebagai prasalah, misal kata Ajinomoto kah, Pepa kah, boleh juga, begitu. Jadi bagi saya kesimpulan dia ialah kalau JRS itu kita mau bersatu, cari formula untuk kita bersatu. Cari itu tali pengikat. Supaya kita tidak boleh pergi lari mana-mana. Karena ICPP punya idea bukan dia sembunyi-sembunyi. Jifri punya bukan dia sembunyi-sembunyi. Pandekar punya dia tidak sembunyi-sembunyi. Dia mau tanding 73 kursi.
tapi bukan menghalang orang lain, karena itu nanti kita akan kasih balik kepada orang Sabah. Kalau betul orang Sabah mau sama local party, this is the time they must also show their support to the local party. Jangan diorang cakap saja. Sekarang ini ada lagi isu kapal besar ke kapal kecil. Kenapa itu harus dibuat isu kapal besar kapal kecil? Ada orang yang suka kecil, ada orang yang suka besar. Bukankah Dato' Jufri? Ada orang yang suka jongkong. Bikin apa kau ikut kapal besar kalau dia tidak boleh mudik pergi Hulu? Kau punya tempat di pedalaman. Besar apa? Itulah pula dibuat isu. Bukan kita tidak berterima kasih kepada teman-teman kita di sana seberang. Mereka bawa kita berkawan. Setapak kawan itu mesti dengan diorang punya terminologi. Kawan, kita kawan, kamu hormat kami sebagai kawan. Tetapi datang di sini dia marah-marah kita, dipanggil kita palui. Apa itu? Bukan cari pasal? Nasib saja orang Sabah ini semua penyabar. Tapi kesabaran itu ada dia punya limit. Ada limit. Begitu jadi, balik di tempat masing-masing. Kamu buat perkiraan. Siapa parti yang lokal? Kalau kamu bersimpati, parti macam musuh separuh mati, sokong kena lokal. Kan Dr. Jeffrey? Kalau semua kita mau lokal, Safi pun jangan lagi berkira kursi, masuk juga. Tetapi masalah kita adalah kursi, because now it become a reality of politics in Malaysia. If you have seat, you are valuable. You know seat, no matter how brilliant you are, kau tiada harga. Mau jadi yang berhormat senang. Menang pilihan raya kau bodoh pun kau dipanggil yang berhormat. Tapi kalau pemimpin semenjak datang sini dia hina lagi kita, apa mau jadi yang berhormat? Kamu baca itu akaun pun tidak pandai. Siapa yang dia sindir? Dr. Jeffrey. Kenapa kita ini bodoh? Tidak pandai bersindir-sindir. Dalam politik sekarang tiada lagi sembunyi-sembunyi. Kalau ada sembunyi-sembunyi, tiada itu TikTok. Kau sembunyi di media Prima ini, diorang buat diorang punya TikTok sendiri. Sekarang ini ada AI lagi, artificial intelligence. Bukan kau punya muka, pun jadi kau punya muka. Kucing pun pandai menyanyi. Apa yang kamu tapuk-tapuk ini? Barang yang kau tidak buat pun, kau bilang tidak kentut, dia orang boleh kasih kentut, ada lagi dia punya bau keluar daripada Facebook. What is that we hiding from the rakyat? Come on, man. We pemimpin-pemimpin JRS, we must be updated to what the rakyat wants. We must read their mind. In what you want, rata-rata is, we must emulate Sarawak. Jadi Dr. Jeffrey, karena you sebagai penganjur, sekarang ini I'm one of your disciple already. Bukan lagi takut-takut berani-berani ini. Setiap malam saya unsui-unsui. Saya unsui-unsui. Datang lagi, mohon akhiri ucapan thank you Tan Sri. Tapi kita kumpul manusia beribu, dikasih datang kita belanja berpuluh ribu, beratus ribu. Lepas itu kita suruh bercakap. Tidak panjang. Kau rasa Dr. Jeffrey boleh ini diaris panjang? Jadi oleh karena saya sudah terima daripada satu Supreme Council JRS, maka saya akhiri ucapan. Demikianlah ucapan saya. Kalau tersilap saya pun maaf. Kalau ada aja punya isi sana ambil. Kalau tidak, politik memang begitu. Jangan main politik kalau berani sambil takut-takut. Bukan gemuruh. Demikian dari ucapan daripada Timbalan Pengurusi JRS yang juga merupakan Presiden Pertubuhan Kebangsaan Sabah Bersatu USNO. Yang berbahagia Tan Sri Datuk Sri Panglima Pandikar Amin bin Haji Mulia. Terima kasih sekali lagi. Kita teruskan ucapan berikutnya dengan mempersilakan Timbalan Pengurusi JRS yang juga merupakan Presiden Parti Bersatu Sabah PBS, merangkap Timbalan Ketua Menteri Sabah yang berhormat Datuk Sri Panglima Dr. Joaquim Gunsalam.
Terima kasih. Saudara pengurusi majlis, selamat tengah hari, salam sejahtera, salam Malaysia Madani, salam Sabah Maujaya kepada semua para hadirin sekalian, khususnya kepada semua presiden-presiden parti dalam GRS dan juga wakil-wakil presiden. Yang pertama, Yang Berhormat Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan, Presiden STAR. Yang berbahagia Datuk Seri Panglima Pandikar Haji Mulia Tan Sri Senator Yang Berhormat Tan Sri Senator Anifah Aman, wakil-wakil daripada SAPP, timbalan Presiden dia, Datuk apa ini? Lupa nama Dagul saja saya ingat. Sorry terpinai. Dan juga yang lain-lain. Okey. Pertama, saya terharu dan gembira melihat begini ramai yang hadir pada hari ini untuk melihat ataupun mendengar ataupun datang ke Keningau ini untuk kita sama-sama mengetahui apakah yang kita buat pada hari ini, yaitu program Jelajah Sayangi Sabah. Dan kita datang ini, yang kita semua datang ini, saya percaya adalah pemimpin di peringkat akar umbi yang apabila kita balik di kawasan masing-masing, kita ada satu message ataupun kita ada pesanan kepada rakan-rakan kita, saudara-saudara kita, semua yang di bawah kita. Kenapa kita perlu sayangi negeri kita sendiri? Datuk-datuk, tuan-tuan, puan-puan, saya tidak ada banyak poin yang saya mau ucapkan di sini. Cuma ada 3 saja poin, dan sebenarnya sudah diulas oleh kawan-kawan saya sebelum ini. Yang pertama, kita sangat-sangat berterima kasih sebab setelah mungkin lebih 60 tahun atau setelah 60 tahun kita sudah menyadari bahawa, kata Setiausaha LDP, kalau kita berpecah atau bercerai, kita senang diroboh. If we are divided among ourselves, we will never take charge of our own state. Jadi kita sudah ada kesedaran ini. Dan hari ini kita melihat ada perpaduan ataupun ada unity di kalangan kita. Tan Sri Pandikar telah mengatakan tadi, dahulunya kita berpecah, kita bermusuh dalam politik. Dan yang kita bermusuh-musuhan itu, apa yang kita dapat? Kita dapat yang pertama atau yang utama ialah kekayaan kita di Sabah ini, program-program kita di Sabah ini, kita sendiri tidak menikmati kekayaan ataupun hasil-hasil negeri yang ada di Sabah ini. So this is the time to play kami. Tuan-tuan dan puan-puan, datuk-datuk, inilah masa sebenarnya we show
our unity in untuk memerintah, menerajui negeri kita sendiri. Apa yang dikatakan oleh Yang Berbahagia Tan Sri Pandikar tadi, well, it's true. Number adalah paling penting sekali. Tidak guna kita berapi-api di sini, tapi apabila kita bertanding, it doesn't matter 73 asal kita bertanding, tapi bila bertanding pula, oh, I don't like this calon, walaupun dia JRS, saya tidak suka ini calon, dia bukan di parti saya mesti mau katakan parti PBS juga. Kalau itu masih berlaku, artinya we will never be united. We will never rule our own state. Dan kita dipecah belahkan. Yang memecah belah kita ini memang ada agenda tertentu. So, the first point to me ialah unity. We have to be united. Kalau tiada kesatuan di antara kita sendiri, tidak guna. Yes, kita di peringkat ahli majlis tinggi dalam JRS, we are united. Tapi kalau ikut Tan Sri Pandikar, belum fully united. Masih ada berpecah belah. Yang lebih penting, I challenge kita punya rakyat semua yang bertanding ini di negara kita, di Malaysia ini, we are free untuk bertanding di mana-mana kawasan. We cannot ask UMNO daripada Semenanjung, PKR daripada Semenanjung, atau any Tom, Dick and Harry yang mau bertanding. Kita tidak boleh melarang mereka, sebab ini termaktub dalam in our parliamentaries dan juga dalam constitution kita, tidak menghalangkan sesiapa untuk bertanding. Namun, if you are pure Sabahan, and if you are, kalau kita sayangi Sabah, kita kena pilih parti-parti yang daripada Sabah. And of course, sebab siapa-siapa yang boleh bertanding, UMNO boleh bertanding. Tapi kalau kita mahu rumah kita jaga, kita kena pilih, kita kena fikir siapa yang mau dipilih nanti. Yang memilih itu bukan pemimpin 1-2. Yang memilih itu adalah di peringkat akar umbi. So, saya mahu semua kita yang ada di sini ini yang mendengar, kita balik kawasan masing-masing, biar siapa saja yang akan bertanding, yang kita pilih adalah parti lokal. Dan parti lokal yang ada kesatuan sekarang ini, yang ada sudah kesedaran untuk unify, adalah parti tidak lain tidak bukan, adalah parti apa? Betul, GRS. So, tidak perlu berucap panjang lebar. Yang penting balik, we have the unity there, we go for party local, we go for GRS.
Saya kata tadi saya terharu ramai yang datang sini. Dan apa sebenarnya kita buat di sini? Untuk mendengar ucapan daripada pemimpin sahaja ataupun mencari kawan sahaja ataupun ada agenda kita yang lain. Tuan-tuan dan puan-puan, Datuk-datuk, saya mengajak kita semua untuk memikirkan satu agenda yang telah ditekankan oleh Yang Berhormat Senator Tan Sri Anifah Aman sebentar tadi. Okey, kita akan berhenti dulu. Boleh minum lagi lah.
Tes. Ya sudah hadirin yang dihormati, mengumumkan ketibaan yang amat berhormat Datuk Seri Panglima Haji Haji Nur mengurusi Gabungan Rakyat Sabah yang juga merupakan Presiden Parti Gagasan Rakyat Sabah merangkap Ketua Menteri Sabah. Ayo berikan sorakan yang gemuruh. CRS! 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 Ya, sekali lagi kita berikan sorakan tepuk tangan yang gemuruh. Ayo kita berikan sorakan sambil kita laungkan sayangi Sabah, sayangi, sayangi, sayangi Sabah, rumah kita, rumah kita, rumah kita, rumah kita. GRS! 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 Terima kasih, terima kasih. Tepukan gemuruh lagi sekali. Okey. Oke, terima kasih sekali lagi. Kita ucapkan selamat datang kepada pengurusi Gabungan Rakyat Sabah yang berhormat Datuk Seri Panglima Haji Haji Nur yang merangkap Ketua Menteri Sabah. Thank you, sir. So, saya teruskan ucapan tadi dan seperti mana saya katakan tadi, apabah kita berduyun-duyun, apabah tujuan kita datang ke sini berduyun-duyun. Tapi naik kawin, tuan-tuan dan puan-puan, yang utama saya percaya kita semua datang di sini ialah untuk menentukan masa depan negeri kita sendiri. Kita datang ke sini untuk menentukan nasib anak, cucu, cicit kita pada masa akan datang. Seperti mana yang dikatakan oleh
Yang berhormat Senator Tan Sri Anifah Aman sebentar tadi. So ingat, tuan-tuan puan-puan, we come here, we are the leaders for tomorrow untuk menentukan hala tuju negeri kita sendiri dan khususnya bagi rakyat, bagi anak, cucu, cicit kita di sini. Banyak mungkin yang mengatakan, ada yang di TikTok, ada yang di social media, ini JRS satu kerjaan yang gagal. Bagi saya, I am sure kita semua sudah tahu, selepas JRS ambil alih tampuk kerjaan, kita berjaya meningkatkan hasil pendapatan negeri Sabah. Itu satu. Mungkin selepas ini, I'm sure yang amat terhormat akan mendedah ataupun will spell out kejayaan-kejayaan negeri Sabah. But kalau kita pergi booth-booth sekarang yang ada, kita boleh semua mengetahui kejayaan yang sudah dikecapi oleh kerajaan dan ada yang sebelum ini pun kita tidak pernah mendapati. Seperti yang pertama, bantuan kepada anak-anak murid. For the first time, sesiapa yang masuk di peringkat universiti ataupun IPT, semua diberi pocket money untuk pertama, yang dahulunya tidak pernah. Cuma sekarang. So this is the government that we want to know. Yang kedua, poin saya kedua, tadi sudah unity. Yang kedua, in any organization, we only have one leader. Di mana-mana parti, cuma satu presiden dia. Dan dalam kerajaan negeri, kita sudah bergabung dalam JRS. There's only one president. And this is the president kita kena support. So kita percaya he can deliver for all of us. But he is not going to work alone. Kita semua yang di peringkat TMT harus bekerja sama. Kita harus memberi sokongan yang padu. Kalau tidak, kita akan balik kepada masa-masa yang lampau, dan disitulah people will divide us. Kalau kita dipecah belah, maka kita tidak boleh memerintah negeri kita sendiri. Yang terakhir, sebagai makluman, banyak yang cuba memecah belahkan JRS. Ada kawan-kawan kita yang mengatakan, we will work with PBS and STAR, but not JRS. Come on, my friend. Kita sudah bersama-sama dalam JRS sudah 4 tahun. Menikmati semua kebaikan, keindahan. Dan PBS for one, kita tidak akan melompat ke mana-mana. We will stay with JRS. Ini yang saya tekankan kepada PBS. Kita bekerjasama dengan JRS sebab kerjasama itu is kerjasama itu very honest, and the most important thing, kerjasama itu adalah untuk rakyat Sabah. It's not for PBS, it's not for JRS, it's not for Dr. Joaquim, it's not for pengurusi, but ini kerjasama adalah untuk rakyat di seluruh negeri Sabah ini. So dengan itu, sekali lagi terima kasih. So I just hope message yang tadi itu, number one, kalau kita tidak bersatu, if you are not united,
people masih boleh tendang kita sendiri sana, masih kasih pecah kita sendiri sana. So we have to stay united no matter what. Yang kedua, we have to be led by one leader. Yang ketiga, PBS is with GRS. Terima kasih. Demikian tadi ucapan daripada Timbalan Pengurusi GRS yang juga merupakan Presiden Parti Bersatu Sabah PBS merangkap timbalan Ketua Menteri Sabah yang berhormat Datuk Seri Panglima Dr. Joaquim Gunsalam. Majlis menakamkan jutaan terima kasih di atas ucapan sebentar tadi. Hadirin dan hadirat yang dihormati, mohon untuk semua berdiri bagi kita menghormati serta sama-sama menyanyikan lagu kebangsaan negaraku, lagu kebesaran negeri Sabah, Sabah tanah airku, dan lagu GRS 1 Naungan. Lagu Naungan, tuan-tuan dan puan-puan bolehlah mengambil tempat duduk masing-masing. Sabah maju jaya.
Ya, diberikan tepukan yang gemuruh demikian tadi berakhirnya lagu campaign GRS 1 Naungan. Jodol diberi nama.
Hadirin dan hadirat yang dihormati, demikian tadi persembahan tarian sambut tamu yang telah dipersembahkan oleh kumpulan tarian Persatuan Kebudayaan Murut Nabai Patikang Laut Keningau. Yang berhormat Datuk Seri Panglima, hadirin dan hadirat yang dihormati, acara diteruskan dengan bacaan doa. Untuk itu, majlis dengan penuh hormatnya menjemput Al-Fadil Ustaz Kalana bin Lias, Pegawai Tadbir Agama Jains Keningau, untuk memimpin bacaan doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, kami menada kedua tangan kami pada hari ini, berdoa memohon rahmat dan hidayah daripadamu ya Allah. Semoga dengan rahmat itu Engkau berikan petunjuk kepada kami, Engkau perkukuhkan perpaduan kami, Engkau memperbaiki urusan agama dan dunia kami. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Engkau berkatilah dan rahmatilah perjalanan program Jelajah Kasih Sabah Zon 6 2025 pada hari ini. Kurniakanlah pertemuan kami dalam perhimpunan ini dengan keberkatan dan limpahan rahmat-Mu ya Allah, agar kami memperoleh manfaat dan kebaikan daripadanya, seterusnya terhindar daripada segala bentuk kemungkaran yang tidak Engkau ridai. Ya Allah, Tuhan yang menguasai sekalian alam, Engkau peliharalah tanah air kami Sabah yang kami cintai ini. Engkau peliharalah perpaduan di antara kami demi kepentingan negeri Sabah yang kami kasihi. Ya Allah, jadikanlah pemimpin-pemimpin kami di bawah kepimpinan Ketua Menteri kami yang amat berhormat Datuk Seri Panglima Haji Hazizi bin Haji Nur, kepimpinan yang amat terbaik. Berikanlah taufik kepada mereka untuk melaksanakan perkara terbaik bagi diri mereka dan masyarakat Sabah. Ya Allah, bantulah mereka untuk menunaikan tugas mereka sebagaimana yang Engkau perintahkan, wahai Rabb semesta alam. Allahumma ya alim wa ya khabir, jadikanlah kami ya Allah dari kalangan hamba-hamba-Mu yang taat dan bersyukur. Jauhilah kami ya Allah dari melanggar perintah-Mu. Kurniakanlah apa kiranya ya Allah kepada kami kesehatan yang berpanjangan, kesejahteraan yang sempurna, pikiran yang waras, minda yang cergas, rezeki yang halal, zuriat dan generasi yang beriman, serta segala kebaikan di dunia maupun di akhirat. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarraquna min ba'di tafarruqan ma'suma wa la taj'alillahumma fina wa la ma'ana wa la man yattaba'una shaqiyya wa la matruda wa la mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Majlis merakamkan jutaan terima kasih
kepada Al-Fadil Ustaz Kalana bin Lias, Pegawai Tadbir Agama Jahin Skelingau, di atas pimpinan bacaan doa sebentar tadi. Kalau tuan pergi ke pasar, jangan lupa membeli ikan. Majlis ini majlis yang besar, bersatu padu kita raikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat petang, salam Sabah maju jaya dan sayangi Sabah. Bersyukur kita kehadrat Tuhan Yang Maha Esa kerana dengan izinnya dapat kita bersama dalam program Jelajah Sayangi Sabah Zon 6 Gabungan Rakyat Sabah atau GRS bertempat di Dataran Keningau pada petang ini. Sesungguhnya, majlis pada hari ini mencatatkan satu lagi sejarah untuk negeri Sabah dan khususnya masyarakat daerah-daerah bahagian pedalaman atas, kerana ini merupakan program Jelajah Sayangi Sabah yang pertama diadakan dalam siri program jelajah di seluruh negeri ini. Sabash dan tahniah diucapkan. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih serta mengalu-alukan kehadiran tetamu kehormat kita, yaitu anak jati Sabah, berwibawa, pencetus perpaduan dan penyatuan yang kita sayangi dan harus dipertahankan kepimpinannya. Beliau adalah pemimpin utama selaku pengerusi Gabungan Rakyat Sabah yang juga merupakan Presiden Parti Gagasan Rakyat Sabah, merangkap Ketua Menteri Sabah. Tuan-tuan dan puan-puan yang amat berhormat, Datuk Seri Panglima Haji Hajiji bin Haji Nur. Salam daripada rakyat dan penyokong GRS Zon 6. GRS! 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 Itu dia salam dari masyarakat pedalaman Zon 6. Melalui kesempatan ini juga, majlis merakamkan ucapan terima kasih serta tahniah kepada Presiden Parti Solidariti Sabah Tanah Airku, Staf Sabah, dan juga timbalan pengerusi GRS merangkap timbalan Ketua Menteri Sabah yang juga selaku Ketua Kawasan Jelajah Sayangi Sabah Zon 6 bersama jawatan kuasanya di atas usaha gigi yang berterusan tanpa mengenal jemu, hujan maupun panas demi rakyat dan GRS. Syabas kepada Yang Berhormat Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey G. Kitigan. Tepukan yang gemuruh untuk beliau. Terima kasih. Majlis turut mengalu-alukan kehadiran Yang Berhormat Datuk Seri Panglima Dr. Joakim Gunsalam, timbalan pengerusi JRS yang juga merupakan Presiden PBS. Yang berbahagia Tan Sri Datuk Seri Panglima Pandikar Amin Haji Mulia, timbalan pengurusi JRS yang juga merupakan Presiden USNO. Yang berhormat Senator Tan Sri Datuk Seri Panglima Anifah Haji Aman, timbalan pengurusi JRS yang juga merupakan Presiden PCS atau Parti Cinta Sabah. Yang berbahagia Datuk Edward Dagul, timbalan Presiden SAPP yang mewakili Presiden SAPP. Yang berbahagia Tuan Clarence Lee, Naib Presiden PHRS yang mewakili Presiden PHRS. Yang berbahagia Datuk Chin Su Yin, Setiausaha Agung LDP yang mewakili Presiden LDP. Ketua Pemuda GRS yang berhormat Datuk Dr. Johnny Bon Kurung. Ahli-ahli Majlis Tertinggi GRS yang hadir pada hari ini. Wakil-wakil rakyat Zon 6 Pedalaman yang terdiri daripada Yang Berhormat Datuk Robert Tawik selaku pengerusi pelaksana program Jelajah Sayangi Sabah. Yang Berhormat Datuk Anwar Ayub selaku timbalan pengerusi pelaksana. Yang Berhormat Datuk Rubin Balang, timbalan pengerusi pelaksana.
Yang berhormat Datuk Flovia Eng, Timbalan Pengerusi Pelaksana. Yang berhormat Datuk Aaron Angin, yang juga merupakan Timbalan Pengerusi Pelaksana. Yang berhormat Datuk Abdul Ghani Yassin, juga Timbalan Pengerusi Pelaksana. Yang berhormat Tuan Ridwan Arbalang, MP Tenem, wakil-wakil rakyat yang hadir pada hari ini yang tidak dapat disebutkan namanya satu persatu. Selamat datang dan terima kasih juga kepada pegawai-pegawai daerah di kawasan pedalaman, iaitu daerah Keningau, Tenem, Pensiangan yang turut hadir, ketua-ketua daerah kawasan pedalaman Keningau, Tenem dan juga Pensiangan, pemimpin-pemimpin pembangunan masyarakat kawasan pedalaman Keningau, Tenem dan Pensiangan, ahli-ahli majlis tertinggi GRS dan parti komponen GRS, ketua-ketua bahagian parti komponen GRS, semua kepimpinan wanita GRS, pemuda-pemuda GRS, ahli-ahli GRS dan hadirin sekalian. Selamat datang diucapkan ke majlis ini yang datang daripada jauh dan dekat, dan pantun untuk anda yang datang. Dari Kemabung ke Pekan Tambunan, sempat singgah di Pekan Nabawan. Jangan bising di media sosial dan jalanan. Tunggu di gelanggang pilihan raya, kita lawan. Berkongsi sempadan, liawan dan melalap, begitu juga tulit dan sup. Ayo bangun, jangan kita terlelap. Sentiasa sedia, jangan biarkan musuh menyelinap masuk. Yang berhormat Datuk Seri Panglima, hadirin dan hadirat yang dihormati, acara pada petang ini kita teruskan dengan ucapan alu-aluan dan amanat yang akan disampaikan oleh Presiden Parti Solidariti Sabah Tanah Airku, Star Sabah, yang juga merupakan Timbalan Pengerusi GRS, merangkap Timbalan Ketua Menteri Sabah yang bertindak sebagai Ketua Kawasan Jelajah Sayangi Sabah Zon 6. Yang berhormat Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey G. Kitigan. Majlis dengan hormatnya, silakan. Terima kasih saya ucapkan kepada Tuan Pengacara Majlis dan selamat tengah hari. Salam solidariti, salam Malaysia Madani, salam Sabah Maju Jaya. Sayangi Sabah, sayangi Sabah, sayangi Sabah. Terima kasih. Yang amat berhormat Datuk Seri Panglima Haji Nor, selaku pengurusi GRS, merangkap Ketua Menteri Sabah, Presiden Parti Komponen GRS, yang berhormat, rakan-rakan media, tidak lupa pengurusi pelaksana dan AJK pelaksana Jelajah Sayangi Sabah, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Pertama sekali saya ingin mengucapkan syabas dan terima kasih kepada rakyat di Pandalaman ini yang telah menunjukkan kesetiaan kepada Sabah, menyayangi Sabah. Itulah sebenarnya sebab kenapa mereka hadir pada petang ini, yaitu mereka sayangi Sabah. Betul atau tidak? Sayangi Sabah, sayangi Sabah. Rumah kita jaga. Para hadirin sekalian, saya telah mendengar ucapan-ucapan daripada presiden parti
yang mana saya amat berterima kasih, dan saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada mereka yang bertugas pada hari ini. Tetapi yang penting sekali adalah kehadiran Anda semua. Jelajah ini ya dianjurkan bertujuan untuk rakyat dan pemimpin lebih memahami antara satu dengan yang lain, untuk mengeratkan perpaduan di antara mereka dan juga rakyat dan pemimpin. Dan yang penting sekali adalah untuk memberi laporan kepada rakyat bahwa kerajaan JRS adalah kerajaan yang prihatin kepada rakyat dan akan buat apa saja untuk memastikan rumah kita jaga. Saudara dan saudari sekalian, antara sebab kita datang adalah untuk memperbetulkan cerita-cerita di luar sana yang tidak betul. Kerana dalam dunia yang sering berubah ini, apatah lagi dengan kehadiran AI, Artificial Intelligence dan smartphone, boleh disalahgunakan untuk kebaikan, untuk keburukan, juga boleh digunakan untuk kebaikan. Tetapi kebanyakannya disalahgunakan, sehinggalah saudara dan saudara sekalian, media sosial ini boleh digunakan untuk mencuri, untuk menipu, untuk membohong kepada istri, untuk menghasut, untuk memfitnah, dan apalagi untuk memporak-porandakan apa ini community dan rakyat kita. Kalau kita lihat sekarang ini, sikit-sikit pun viral. Lepas itu mereka tidak bertanggung jawab. Ada accident, dia ambil dulu, sudah itu dia viral, tapi dia tidak pergi tolong mangsa yang sedang memerlukan pertolongan. Begitu juga ada pipe rusak, dia gambar, tapi dia tidak buat apa-apa, dia tinggalkan, dia bawa itu gambar saja. Begitu efek kepada community kita dengan media-media sosial. Oleh sebab itu, saudara dan saudara sekalian, ada persepsi di luar sana yang dibina oleh pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab bahwa kerajaan JRS gagal, kerajaan JRS korup, kerajaan JRS begini, begitu, begitulah. Tetapi ini tidak benar. Saudara dan saudara sekalian, kerajaan yang ada sekarang ini, sejak dia berkuasa pada 4 tahun yang lalu, kerajaan telah menghasilkan banyak pembangunan, termasuk kerjasama dengan federal. One Borneo hampir siap. Bantuan-bantuan kepada sekolah-sekolah, kepada murid-murid kita yang bersekolah, yang dalam universiti, subsidi untuk rakyat kita di Sabah pulang ke negeri kita. Yang terbaru sekali untuk dibayar di tahun ini adalah keprihatinan kerajaan kepada rakyat-rakyat kita yang mempunyai pendapatan yang rendah.
kerajaan telah mengumumkan dan akan membayar kepada rakyat hampir 100.000 dengan 300 ringgit sebulan selama 12 bulan, saudara dan saudara sekalian. Ini kita akan mulakan mungkin sebelum hari raya, sebelum Kamatan dan sebelum habis tahun. Jadi 3 kali. Jadi 300 itu boleh menjadi 900 kali bayar. Ini antara keprihatinan kerajaan, sementara kita membantu rakyat kita yang miskin ini untuk meningkatkan usaha mereka supaya mempunyai asas ekonomi dan pendapatan. Saudara dan saudari sekalian, kita boleh bantu setakat dan sejauh mana kita mampu. Walaupun kerajaan telah mempertingkatkan hasil negeri. Sebelum JRS, hasil negeri adalah hanya 4,3 bilion. Selepas JRS, hampir 7 bilion pendapatan negeri Sabah. Tetapi apakan daya? Begitu saja. Kita minta daripada federal, dia bagi, tetapi sebelum habis tahun dia tarik balik. Sebab mereka lewat untuk hantar. Dan ini tidak membantu kita dari segi pelaksanaan program-program kita. Saudara dan saudara sekalian, oleh kekalangan keuangan ini, banyak program dan rancangan kita, aspirasi rakyat tidak dapat dipenuhi. Walau bagaimanapun saudara dan saudara sekalian, sebenarnya kita ada uang. Selain daripada kekayaan kita yang kita hanya nampak, tetapi kita menikmati seperti minyak dan gas. Ya, seperti minyak dan gas kita dapat 5%. Ya, hasil daripada usaha kerajaan JRS kita dapat 5% lagi untuk memungut dan mengutip apa ini cukai jualan. Tetapi kalau rakyat boleh bersatu, kalau pemimpin boleh bersatu, kalau kerajaan Sabah kuat dan kokoh, kita boleh menuntut hasil yang ada dalam perlembagaan melalui perjanjian Malaysia. Kita ada 40% hasil negeri ampai di sana. Selama ini hampir 61 tahun, 62 tahun masih lagi belum selesai. Kenapa? Sebab selama ini mungkin sebelum 2018 kita tidak mampu untuk menuntut, sebab kebanyakan pemimpin-pemimpin kita dahulu tidak berani menuntut ataupun takut menuntut. Katakanlah dulu kau boleh bersuara tapi tidak lama kau masuk ASE, macam saya. Tapi saudara-saudara sekalian, tidak payah takut. Saya masuk dalam penjara ASC hampir 3 tahun, tapi saya pulang, saya terus berjuang untuk menuntut dan menyadarkan rakyat saudara-saudara sekalian. Sehingga saya dipanggil orang gila, sebab dia bilang, apalah Jeffrey, jangan kamu dengar Jeffrey ini. Kau mau ikut masuk ASC? Ini Jeffrey gila sudah ini. Tapi saya bangga pada hari ini. Karena pada hari ini semua pemimpin sudah jadi gila. Rakyat pun sudah jadi gila. Sebab apa? Sebab sekarang semua pemimpin menuntut hak-hak sabada MA 63, menuntut supaya dapat ditunaikan perjanjian Malaysia.
Oleh kerana itu, saudara-saudara sekalian, pada 2018, bila mana Perdana Menteri yang telah memasukkan saya dalam ISA tiba-tiba berrezeki jadi Perdana Menteri kedua kali. Mana ada dalam sejarah? Pertama kali kita ada Perdana Menteri kedua kali. Dan saya cakap dalam parlimen bahawa sudah tentunya Tuhan ada hasrat, ada rancangan untuk dia. Dan ini telah dibuktikan bila mana Perdana Menteri ini balik sebagai Perdana Menteri. Dia dulu bilang, kau jangan ajar rakyat apa yang rakyat tidak tahu. Saya balik, saya ajar rakyat melalui UBF. Rakyat ajar pemimpin. Tiba-tiba dia yang memasukkan saya dalam penjara, mengatakan, Jeffrey, jangan ajar rakyat apa yang rakyat tidak tahu. Dia juga seorang Perdana Menteri yang menubuh jawasan kuasa khas kabinet untuk melaksanakan MA 63, saudara-saudara. Jadi ini berarti kita seharusnya jangan takut untuk menuntut keadilan. Seperti Tan Sri Pandikar cakap tadi, kalau takut jangan berani-berani. Kalau berani jangan takut-takut. Dan oleh kerana saya tidak takut, saya masih lagi di sini untuk menuntut supaya satu hari nanti bila mana rakyat dan pemimpin bersatu, bila mana Sabah ini bulat-bulat macam Sarawak, kita boleh menuntut hak kita daripada Kuala Lumpur. Sekarang selama kita mengurus kerajaan, kita sudah berjaya mendapat kembali hasil ini, walaupun hanya interim, tetapi kita sudah menerima 600 juta pada tahun ini, saudara-saudara sekalian. Dengan ini kita boleh menambah SMJ rumah mesra kepada rakyat. Kalau dulu kita bagi 20, mula-mula 10, sudah itu 20, sekarang 40. Mudah-mudahanlah saudara-saudara sekalian, bila kita berjaya, kita boleh buat apa yang kita mau untuk membangunkan Sabah dan memberi kebajikan kepada rakyat kita. Sebab apa? Sebab hasil 40% di dalam perlembagaan dan perjanjian Malaysia ini bukan sedikit. Kalau hasil negeri Sabah 7 bilion pun kita boleh bantu rakyat, boleh buat pembangunan sikit sini sana. Bayangkanlah kalau kita dapat hasil 40% ini. Kerana kalau tahun 2024 saja hasil ini 40% ini merupakan satu angka yang besar, yaitu kurang lebih 20 bilion, saudara-saudara sekalian. 20 bilion. Kita hanya boleh menuntut, berjaya untuk menuntut ini sekiranya kita bersatu, sekiranya kita kuat. Malangnya sebelum ini, saudara dan saudari sekalian, satu, kita takut, penakut. Sebab dulu ada ISA. Siapalah kita takutkan. Dengar ISA sudah terkencing-kencing. Sekarang tiada ISA sudah. Kedua, rakyat Sabah ini, orang Sabah ini terlalu baik hati, terlalu timid.
Kita tidak suka menyakiti orang lain. Sehinggalah kita sakit sendiri dan kita biar saja kita sakit daripada orang lain sakit. Begitulah perangai kita dulu. Kita kena tulak, begitu saja. Kena tulak, begitu saja. Tulak jatuh, begitu juga. Sebab kita tidak mau kasih sakit hati dia, kita takut dan tidak mau kasih sakit hati. Sehinggalah kita ampai-ampai diinjak-injak, ditandang-tandang, masih lagi kita menerima. Itulah perangai kita, saudara dan saudara sekalian. Masanya sudah tiba. Tukar perangai kita, bolehkah? Saudara dan saudari sekalian, sedarlah apa yang berlaku kepada kita dan negeri kita, dan bangkitlah, tetap lawan saudara dan saudari sekalian. Bumi kita, Sabah adalah rumah kita. Kita jaga rumah kita. Rumah kita. Saudara dan saudari sekalian, jangan benarkan penceroboh masuk rumah kita. Bolehkah? Sebab itu adalah rumah kita. Kita tidak mau kacau rumah orang lain. Hanya Sabah ini umpama rumah panjang. Satu kampung itu kampung Malaysia. Kita ada rumah panjang Sarawak, rumah panjang Sabah, rumah panjang Semenanjung. Kita masing-masing ada rumah panjang. Ya, ada bilik-bilik. Dulu diorang pindah kita di bilik Melaya. Jadi negeri nomor 12. Sudah itu rumah kita, dia orang yang mengurus rumah kita. Aduh, kita masuk bilik nomor 12. Sedangkan rumah panjang kita ada. Saudara-saudari sekalian, kita uruslah kampung kita bersama. Kita urus kerajaan pusat bersama, dikungsikan. Sebab Malaysia ini kita punya bersama. Bukan Melaya punya saja. Sebab itu saudara dan saudara sekalian, kita mesti kali ini, bila mana kita sudah ubah suasana politik kita, di mana kita tidak lagi digelar sebagai negeri nomor 12, tetapi wilayah nomor 2. Malaysia itu 3 wilayah, Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Bukan lagi kita di bilik nomor 12 di Malaya, tetapi kita ada rumah sendiri, rumah Sabah. Betul atau tidak? Maka itulah, jangan benarkan penceroboh masuk rumah kita. Kita boleh bekerja sama. Bolehkah? Boleh. Rumah kita. Rumah kita. Jangan jadi pengkhianat kepada rumah kita. Boleh? Saudara dan saudari sekalian, kita hanya boleh berjaya bila mana kita berani untuk bersatu. Bukan cakap saja, tapi bersatu untuk semua. Bukan untuk kelompok kita saja, tetapi untuk semua. Kalau kita mau